apabila sudah ada kerajaan yang tidak dapat tunaikan janji, maka kita perlu ada pembangkang yang kuat. Dalam demokrasi ni, tuan-tuan, jangan kita biar satu parti ada terlalu banyak kuasa. Mesti ada pembangkang yang boleh suara bagi pihak rakyat. Mesti ada pembangkang yang boleh tuntut bagi pihak rakyat mana janji ni pilihan raya yang lepas. Apalah tindakan untuk selamatkan rakyat dan ekonomi rakyat? Saya umumkan ketibaan Yang Berhormat Tan Sri Haji Anwar bin Musa, Setiausaha Agung UMNO Malaysia. Selamat datang Tan Sri. Tak perlu kata selamat datang ke Rembau sebab saya tahu Tan Sri sudah berkampung di Rembau sudah beberapa minggu sudah. Ya. Jadi tuan-tuan, kita perlu kepada pembangkang yang kuat supaya kita dapat tuntut janji. Supaya Kerajaan Pakatan Harapan yang tidak tunaikan janji ada saingnya, tuan-tuan. Kalau tidak, tuan-tuan, mereka akan jadi lebih besar kepala, lebih bongkak, lebih angkuh, lebih takbur, dan mereka tidak akan pedulikan soal rakyat. Bila Barisan Nasional bersuara, tuan-tuan, barulah mereka kembalikan duit sara hidup untuk golongan bujang. Tuan-tuan, puan-puan, dulu kita bagi BRIM. Kita bagi BRIM kepada keluarga. Kita bagi BRIM kepada bujang juga, tuan-tuan. Berapa kita bagi? 450, ya. Akak daripada dulu saya tengok akak ada bujang, ya. Cepat-cepat dia jawab. Tak percaya bujang. RM450. Menang kerajaan, hapuskan bantuan untuk golongan bujang. Hapuskan habis. Tetapi oleh kerana desakan demi desakan, asakan demi asakan antara Tan Sri Anwar yang lantang di Dewan Rakyat, bila datang pilihan raya kecil semuanya hari itu, tuan-tuan, dia umumlah bagi berapa? RM100. Apa Tok Mat kata? Nak beli satu tolo pun tak cukup, tuan-tuan. 20 berapa sen sehari. Ya. Jadi tuan-tuan, kita kena ada pembangkang yang kuat. Kalau tidak ada pembangkang yang kuat, mereka akan besar kepala. Latest punya isu, tuan-tuan, apa dia? Apa dia? Sikap besar kepala dan angkuh Kerajaan Pakatan Harapan. Nak buat perjanjian antarabangsa, tuan-tuan, bukan perkara yang kecil, tuan-tuan. Nak buat perjanjian antarabangsa, pertamanya dia cuba buat ISED. Masih lagi ingat ISED? Baru-baru ini, isu Statute Rome, ICC, Mahkamah Jenayah Antarabangsa. Kita tidak ada masalah kalau Kerajaan Pakatan Harapan nak usulkan. Tetapi bila nak usulkan satu perjanjian antarabangsa, dia mestilah dapat persetujuan daripada pemegang taruh. Saya masih lagi ingat, tuan-tuan, apabila ISED hari itu, saya ingatkan kepada Menteri Luar Negara kita, Menteri Luar Negeri kita, bahawa bila nak usulkan ISED ini, jangan lupa untuk memberi penerangan kepada rakyat sebelum pandai-pandai nak usulkan ISED. Sama juga dengan Rome Statute. Ada yang berpandangan bahawa walaupun tidak menyentuh soal perlembagaan yang ada kaitan dengan perkenan raja-raja, oleh kerana Rome Statute ini membawa kesan sedikit sebanyak kepada kedaulatan dan kedudukan ketua negara kita, eloklah dipersembahkan kepada majlis raja-raja. Tetapi kerajaan yang angkuh, dia tak peduli. Kerajaan yang bongkak, dia tak peduli. Dia buat saja, tuan-tuan. Dan apabila mereka buat tanpa rujukan kepada pemegang taruh, sama ada raja-raja, golongan cendekiawan, rakyat secara keseluruhan ataupun ahli parlimen yang langsung tidak dirujuk perjanjian antarabangsa ini, maka jadilah penolakan itu berlaku. Cerita dia, tuan-tuan, bila kerajaan sudah jadi bongkak dan angkuh, kita kena ajar mereka. Kita kena ada pembangkang yang kuat supaya kita ajar mereka supaya tidak terlalu bongkak, tidak terlalu angkuh. Dan cara dia 13 hari bulan, kita angkat semula Dato' Sri Utama Haji Muhammad Haji Hassan sebagai adun kawasan rantau, dan sekaligus kita mencapai kemenangan hat-trick yang sedikit sebanyak boleh ajar dan ingatkan Kerajaan Pakatan Harapan
jangan terlalu angkuh. Ekonomi teman-teman merudum. Hari ini teman-teman, Bank Negara sendiri telah keluarkan unjuran baru untuk tahun ini. Kalau dulu Bank Negara yakin 4.9% pertumbuhan ekonomi kita, sekarang ini mereka kata mungkin 4.3%. Maksudnya apa? Maksudnya orang tidak melabur teman-teman. Maksudnya pelaburan sama ada daripada luar ataupun dalam negara menjunam. Maksudnya apa? Maksudnya tidak ada keyakinan terhadap ekonomi kita. Apalagi tuan-tuan, sebuah syarikat berita antarabangsa Bloomberg telah membeli gelaran sole loser kepada pasaran saham Malaysia. Sole loser ni yang paling teruk sekali lah tuan-tuan, sebab tidak ada keyakinan kepada syarikat-syarikat kita. Syarikat-syarikat kita pun tuan-tuan mungkin akan mencatat kemerosotan dari segi untung dan juga kedudukan kewangan mereka pada tahun ini. Sebab apa tuan-tuan? Sebab kita mempunyai sebuah kerajaan yang tidak ada hadal tuju, yang masih lagi hanya salahkan Barisan Nasional. Semuanya salah kita. Semuanya salah kita, hutang dan sebagainya, yang mana kita sudah jawab sudah 10 bulan. Kalau tidak ada idea, jangan lagi salahkan kerajaan Barisan Nasional. Tuan-tuan dan puan, keadaan perpaduan semakin teruk. Tadi saya sebut ekonomi. Ekonomi merudum, ya. Kebajikan macam mana? Bila ekonomi merudum tuan-tuan puan, bukan saja pasaran saham yang merosot, tetapi rakyat pun macam saya ceritakan tadi, welfare beberapa bulan yang tak dibayar. Nelayan, ya, kawasan YB Rahman, Port Dickson, cara hidup nelayan dipotong. Subsidi baja padi dipotong. Musim tengkujuh, bantuan dipotong untuk pekebun-pekebun kecil. Sekarang dia kata, tak perlu ni bantu pekebun kecil, kita makan satu sudu kelapa sawit, minyak kelapa sawit setiap hari. Itu tahap idea mereka tuan-tuan. Biasiswa dipotong, macam-macam dipotong tuan-tuan. Ya? Sebab tidak ada keyakinan ekonomi. Tidak ada pelabur, maksudnya pendapatan kerajaan pun menurun. Orang bayar cukai pun dia jatuh. Tidak ada pendapatan nak agih kepada orang miskin, orang pendapatan rendah dan sebagainya. Perpaduan negara tuan-tuan semakin renggang keadaannya. Kalau dulu tuan-tuan tak adalah kita ada kebebasan yang tiada batas ini. Buka saja media sosial pada hari ini, penghinaan kepada agama dan penghinaan kepada kaum. Bukan hanya Muslim, bukan hanya Melayu, tetapi orang India pun kena, orang Cina pun kena, orang Melayu pun kena, Islam kena, Buddha kena, Kristian kena. Kebebasan yang tak terkawal. Kenapa tuan-tuan? Kerana rakyat tengok pemimpin Pakatan Harapan sendiri. Kalau dia boleh cakap begitu, apalah saya sebagai rakyat biasa. Bebas untuk saya hina agama ini. Bebas untuk saya kecam bangsa ini. Menteri Kanan Lim Guan Eng boleh cakap, PAS dengan UMNO adalah pengisytiharan perang terhadap non-Muslim. Bayangkan tuan-tuan, seorang Menteri Kanan menggunakan perkataan pengisytiharan perang. Ada ramai non-Muslim di sini. Malam ini kita ucapkan terima kasih sahabat-sahabat daripada PAS datang bersama dengan kita. Rasa terancam ke tidak? Rasa kita nak perang ke tidak? Timbalan speaker, satu jawatan yang mulia, tinggi, pakai jubah dalam Dewan Rakyat, nak komen, boleh sebut pakatan ni PAS dengan UMNO kalau menang pilihan raya akan menjadi seperti kerajaan Taliban. Alhamdulillah malam ini tuan-tuan yang amat berhormat, Menteri Besar Kelantan ada tuan-tuan, ya. Kalau boleh Datuk, nanti saya nak yang amat berhormat ceritakan sikit keadaan di Kelantan dan juga keadaan non-Muslim dan bukan Melayu di Kelantan, ya. Saya tuan-tuan, saya dah cerita di tempat lain, saya kenal Taliban. Saya kenal Taliban. Bukan kerana saya Taliban. Janggut ini bukan janggut Taliban, tetapi janggut Rajnikan. Nah, bukan Taliban, Rajnikan. Ingat. Saya pernah pergi tahun 1999 ke Afghanistan tuan-tuan. Taliban, ya. Anak perempuan tak dibenarkan pergi sekolah sebab dia punya pemahaman terlalu ekstrim.
Anak perempuan tak boleh pergi sekolah, tangkap gambar pun tak boleh. Dia buat hudut potong tangan, letak tangan di atas lampu isyarat. Sangat ekstrim. Wanita semua dipaksa untuk pakai burka. Semua dipaksa, tuan-tuan. Ini bukan seperti mana yang kita lihat, ya? Di Taliban, tuan-tuan, Afghanistan, dia satu ketika dahulu patung Buddha yang paling besar dalam dunia berada di Afghanistan, di sebuah bandar bernama Bamiyan. Dia bomkan patung Buddha tersebut. Tuan-tuan, di Kelantan, kalau tak silap saya, Yang Mak Berhormat, patung Buddha yang baring, yang antara terbesar di Asia, ada di Kelantan, di bawah PAS. Tuan-tuan, dia jaga semua, bukan Melayu, bukan Muslim di Kelantan, tuan-tuan. Jadi jangan takut, tuan-tuan, ya. Malam ini rakan-rakan kita daripada Barisan Nasional ada. Kami bergabung ini, tuan-tuan, bukan kerana kita nak serang mana-mana bangsa. Kami bergabung untuk rakyat Malaysia. Kami bergabung kerana kami nak kembalikan perpaduan yang baik antara kaum dan agama, tuan-tuan. Biarlah rantau ini jadi titik permulaan kebangkitan Barisan Nasional semula dengan rakan-rakan kita, supaya pilihan raya umum 15 kita pastikan kita rampas semula kerajaan Malaysia daripada Pakatan Harapan. Boleh? Hidup Barisan! Hidup Barisan! Hidup Barisan! Sekian, assalamualaikum.